Sakit perut poi hospital, kono sampo jumpa bomo, ketoguran pawangi ado, sakit hati ma oi apa beknyo. Apa yang sakit jang oi? Pada kau melala ayo sonjo-sonjo ni. Elok poyo bang kat surau tu ha. Dapat yo pahala. Sorry menanti ai nyodoreh mak. Anyut pandan lentang pukang. Cam no lah tiese ni ha. Tak ancom Kita yang bercadang, orang pula meminang. Somput napeh dia buat Tahlah jang. Tak roti yo mak dengan kau ni dah. Sakit perut, resah tak tentu arah. Marah bila disebut, sebut kau joy nak gaji bosah. Apa yang sakit hati, janganlah copek marah. Usah dipikir-pikir lai, esok kita ke sawah. Eret kau bawa tu jang. Ajak hati hayo mak oi gasoe. Nak masuk soja, entah esok, mungkin lusa. Hayo mak, se bereda, janganlah mak marah. Sogan se kojo sawah, bila se dah jadi soja, semua kan mengadah. Usah merapik lah jang. Lain pada berangan. Apa tu lagi kojo kau? Umat boto kaden. Mak, mak marah kat sini yo. Mak. Duk kau lai, dukun mak gagap tu. Siapa kata kau? Dukun mak gagap tu lah. Hidup kau lai. Jangan buat dosa yo jang. Tak ada guna lai. Rimeh dia dengan kau ni lah. Mak ni tak ke situ pula nak kat sini dong. Habis, apa tu lai? Kau tidak mengonon semilah tu? Saya nak beli mau. Tak apa kau nak barang sini ya. Tak mau ni ada kau baru. Apa yang sakit perut, resah tak tentu arah. Marah bila disebut, sebut angan nak jadi soja. Apa yang sakit hati, janganlah copek marah. Jangan dipikir-pikir lai, semua berjadah. Itulah. Tak sakit, cari penyakit. Ajak hati, hayo mak oi gasoe. Nak masuk soja, entah esok, mungkin lusa. Hayo mak, se bereda, janganlah mak marah. Bukan se tak nak ke sawah, takut se ke induk lintah. Kojo ngisap darah. Tak nak habis darah kau risap dah. Yolah, tak habis mak. Pada mengomokan lintah tu baik stokahan ke hospital. Dapat yo pingat. Apa kata kau jang? Dah, cerita kau bau pergi sawah. Kau bau sawah, sawah kau bau. Kau bau, sawah. Lama-lama secoki kau bau besok.